Ha? Kereta apa ni? Kenari? Proton juara? Memperkenalkan 2018 Daihatsu Tanto Custom RS Turbo. Push start button. Dua power door. Tiada pillar B. Kereta ini didatangkan dengan enjin 660cc KFDET inline 3 turbo, 64 brake horsepower dan 103 Nm of torque. Kereta ini harga dia RM1,500. Kereta ini menggunakan enjin 660cc, jadi road tax yang perlu dibayar RM20. Insurance RM1,300 untuk NCD 55%. Down payment yang perlu disediakan sekitar RM10,000 dan bulanan serendah RM1,000. Sekiranya berminat, macam biasa 019666668 Hakim Zulkifli, kereta berada di Terperau, Johor.